Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tuan-tuan, puan-puan yang dimuliakan sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Semoga Allah Subhanahu wa taala terus menjaga kita, menjaga keluarga kita, kesihatan kita dan semua apa yang kita miliki, dan moga Allah Subhanahu wa taala golongkan kita bersama hamba-hambanya yang diridainya di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, insya-Allah kita bertemu sekali lagi di dalam segmen fikih ihwal semasa, yang mana kita akan membincangkan tentang hubungan muslim dan juga non-muslim, yang mana hubungan ini dapat kita lihat oleh kehidupan para sahabat ridwanullahi alaihim yang berada di dalam tengah-tengah majoritinya orang yang bukan muslim, iaitu khususnya di negeri Habsyah, yang mana majoritinya adalah orang-orang penduduk Kristian. Tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, pada minggu lepas kita dah lihat bagaimana dengan hubungan baik yang terjalin antara rombongan umat Islam dengan Raja Najasyi yang diketuai oleh Ja'far bin Abi Talib, yang menghasilkan hubungan yang baik, yang menghasilkan kehidupan yang aman. Macam gitulah ya tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, kita akan lihat bagaimana hubungan ini dapat berkembang, bukan setakat hanya hormat menghormati, tetapi hubungan yang kita dapat lihat menolong dan juga membantu antara satu sama lain. Marilah sama-sama kita lihat di dalam ayat surah Mumtahanah yang ke-8. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. La yanhaakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Innallaha yuhibbul muqsitin. Yang membawa erti, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak melarang kita untuk melakukan kebaikan, ataupun tidak melarang seorang muslim itu untuk melakukan kebaikan kepada yang non-muslim, selagi mana mereka tidak membuatkan kita keluar daripada rumah kita, tidak menindas kita daripada freedom of religion kita, iaitu untuk kita beragama dengan agama Islam. Allah Subhanahu wa taala tidak melarang kita daripada berlaku baik kepada mereka, untuk mentaati mereka, untuk menjadi teman-teman mereka. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman, Allah mencintai orang-orang yang melakukan kebaikan dan orang-orang yang berlaku adil. Dan ayat yang seterusnya Allah taala berfirman, Innama yanhaakumullahu 'anil ladzina qataluukum fid dini wa akhrajuukum min diyarikum wa dhaharu 'ala ikhrajikum an tawallawhum wa man yatawallahum fa ulaika humudz zalimun. Shadaqallahul azim. Allah Taala sambung dengan ayat Al-Quran daripada surah Mumtahanah ayat yang ke-9. Allah menghalang ataupun Allah SWT melarang kita daripada melakukan kebaikan kepada non-muslim yang membuatkan seseorang Islam itu tidak dapat menjalankan agamanya, tidak dapat menjalankan kehidupannya, tidak dapat menjalankan keamanan dalam keperluan hariannya. Dan barang siapa berlaku baik kepada non-muslim yang melakukan perkara-perkara sedemikian, maka dia telah melakukan kezaliman. Tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, di sini bukanlah bermakna yang kita ni hendak menindas ataupun kita hendak mengeluarkan hate speech kepada orang-orang yang bukan non-muslim ataupun orang-orang yang non-muslim. Kita di sini Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada kita seperti mana yang telah ditunjukkan oleh budi pekerti baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Rasulullah berada di dalam negeri Mekah pada permulaan-permulaan bibit-bibit pertama wahyu. Apabila Rasulullah SAW ditentang, Rasulullah membalasnya dengan kebaikan. Di sini maksud ayat daripada ayat ke-9 daripada surah Mumtahanah ini hendak memberitahu kepada kita bahawasanya kita perlu untuk menjalankan agama kita sebagai seorang Muslim. Tetapi apabila kita dihalang, maka hendaklah kita cari jalan keluar
bukan hanya dengan melawan ataupun bukan dengan memerangi, tetapi dengan cara diplomasi dan cara untuk kita mendapatkan capai persetujuan yang lebih baik. Sebab itulah dia, tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, di dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala seakan-akan berkata, apabila non-Muslim itu menindas sesuatu kaum sehinggakan kaum itu tidak dapat menjalankan agamanya dengan baik, agamanya dengan selesa dan aman, maka pada ketika itu dia telah melakukan kezaliman. Maknanya orang yang bukan Muslim ini, non-Muslim ini pun telah melakukan kezaliman. Jadi kalaulah orang Islam yang membantu dan juga tunduk kepada orang non-Muslim yang melakukan kezaliman ini, maka dia juga adalah antara orang-orang zalim. Itulah dia yang ayat daripada surah Mumtahanah yang ke-9 ini hendak memberitahu kepada kita. Justru itu tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, kita lihat bagaimana sejarah menunjukkan tentang Governor Mesir yang pada ketika itu hidup pada zaman seorang tokoh ulama fikih yang bernama Laith bin Sa'ad. Laith bin Sa'ad ini adalah kawan rapat Imam Malik. Dan Governor Mesir pada ketika itu hendak menghancurkan gereja-gereja yang ada di negeri Mesir. Dan telah ditentang sendiri oleh Imam Laith bin Sa'ad. Dan Imam Laith bin Sa'ad berkata kepada Governor Mesir itu bahawasanya Allah SWT telah berfirman, A'udzubillahi minasyaitanirrajim, wa man adlamu mimman man'a masajidallah an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Yang membawa erti, siapalah yang lebih zalim, siapalah yang lebih zalim untuk menghancurkan masjid-masjid, okey, ataupun menghalang orang daripada mendatangi masjid-masjid. Ini adalah antara ayat yang ada di dalam surah Al-Baqarah, dan telah digunakan hujah ini oleh Imam Laith bin Sa'ad kepada Governor Mesir, yang mana Governor Mesir ini hendak menghancurkan gereja umat Kristian pada ketika itu yang ada di Mesir. Jadi Governor ini berkatalah kepada Laith bin Sa'ad, wahai Laith bin Sa'ad, yang aku hendak lakukan ni adalah aku hendak menghancurkan. Aku adalah sebagai ketua yang ada dekat negeri Mesir, Governor negeri Mesir. Aku nak pastikan semua orang yang ada dekat dalam negeri Mesir ini semuanya beragama Islam, dan juga aku hendak menghancurkan gereja-gereja yang ada. Maka Imam Laith bin Sa'ad menggunakan ayat Al-Quran yang mengatakan barang siapa yang siapalah orang yang lebih zalim yang menghancurkan rumah-rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Governor tu berkata dengan Laith bin Sa'ad, wahai Laith, kamu gunakan ayat Al-Quran yang mengatakan kepada rumah-rumah Allah. Okay. Kemudian Laith bin Sa'ad ni pun menjawab kepada soalan Governor Mesir tersebut. Dan Laith ni berkata, yang dimaksudkan dengan masjid di sini adalah rumah-rumah peribadatan, rumah-rumah yang menjadi sebagai agama ataupun sebagai tempat perhimpunan keagamaan sesuatu kaum. Dan Laith bin Sa'ad, seorang tokoh ulama yang hebat juga, berkata di dalam ayat Al-Quran banyak sangat yang mengatakan, kalaulah tidak disebabkan rahmat Allah, maka akan hancurlah gereja-gereja, maka akan hancurlah kuil-kuil, maka akan hancurlah tempat-tempat peribadatan yang lain. Di sini Laith bin Sa'ad seakan-akan nak beritahu kepada Raja Mesir bahawasanya ayat Al-Quran yang mengatakan barang siapa yang lebih zalim daripada orang yang menghancurkan masjid, itu adalah siapa-siapa sahaja yang menghancurkan tempat peribadatan, kerana Islam tidak memaksa sesuatu kaum itu untuk tunduk dan juga ikut kepada ajaran Islam dalam keadaan terpaksa, tetapi untuk mengikuti ajaran Islam dalam keadaan yang terbuka dan keadaan yang menjadikan mereka ni orang yang menerima Islam dengan hati yang terbuka. Sebab itulah dia tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, perkara ini dapat kita nampak dalam sikap para sahabat ridwanullahi alaihim ketika mereka berada di dalam tengah-tengah negeri Habsyah, yang mana kita dah bincangkan dah pada minggu lepas bagaimana seorang tokoh sahabat yang bernama Ja'far bin Abi Talib berbicara dengan Raja Najasyi, melihat kepada common ground, bukan lihat kepada differences mereka. Mereka lihat dari sudut apakah perhubungan yang dapat terjalin di sebalik ukhuwah yang terjalin ini. Sebab itulah dia umat Islam, seperti mana yang telah dinukilkan oleh Sayyidatina Ummu Salamah yang mengatakan, maka kami berada di dalam sebuah negeri
yang mana kami adalah di dalam sebuah negeri yang aman, yang mana kamilah sebaik-baik jiran. Mereka orang-orang Habsyah ini adalah sebaik-baik jiran. Mereka ni adalah orang yang sebaik-baik manusia yang ada di muka bumi pada ketika itu. Nah, tuan-tuan yang dimulakan sekalian, Raja Najasyi tak akan terus melakukan kebaikan itu tanpa dimulakan oleh Ja'far bin Abi Talib, tanpa dimulakan oleh orang Islam sendiri. Justru itu di dalam beberapa contoh-contoh para sahabat ridwanullahi alaihim ketika mereka berada di dalam negeri Habsyah, mereka menunjukkan contoh-contoh yang baik, sehingga kan mereka ni tak menjadikan bebanan kepada Raja Najasyi, tak menjadi bebanan kepada sesuatu daerah dan sesuatu negeri yang majoritinya itu adalah bukan Islam. Kita lihat bagaimana satu ketika Raja Najasyi di-attack ataupun diserang oleh tentera yang hendak menjatuhkan Raja Najasyi. Dan pada ketika itu umat Islam turut berperang di bawah panji-panji Raja Najasyi. Jadi di sini kita dapat nampak, betul ke umat Islam ni turun berperang? Ya, betul. Siapa yang berperang dekat dalam dekat tentera Raja Najasyi itu, yang ikut sama tentera Najasyi berperang dengan musuh mereka. Kita dapat tahu tentera Raja Najasyi adalah tentera yang Kristian, tentera yang bukan Islam. Tetapi sahabat ikut serta perang bersama Raja Najasyi, sehingga kan sahabat tersebut dapat memberikan kemenangan ataupun dapat memberikan sumbangan kemenangan kepada Raja Najasyi, tentera Raja Najasyi, sehingga kan beliau diberikan sebagai tanda penghargaan satu sebilah pisau, satu bilah pisau ataupun satu bilah pedang, sebagai tanda penghargaan daripada Raja Najasyi. Siapakah sahabat itu? Kita mungkin tertanya-tanya, siapa ya sahabat tersebut? Jadi sahabat tersebut adalah Zubair bin Awam. Zubair bin Awam ni siapa, tuan-tuan? Zubair bin Awam adalah salah seorang sahabat yang 10 dijamin syurga Allah Subhanahu wa taala. Sahabat yang dijamin syurga turut serta dalam peperangan bersama dengan orang-orang yang bukan Islam. Di sini kita dapat lihat bagaimana ulama-ulama bincang tentang perkara tersebut. Boleh tak kita yang non-Muslim ini, bagaimana contoh para sahabat ini, mereka support kerajaan yang bukan Islam, dan mereka turut serta dalam membangunkan kerajaan tersebut. Jadi ulama-ulama bila membincangkan tentang perkara ini, mereka mengatakan mungkin itu adalah antara sebab kenapa mereka hendak menyatu padukan hati-hati manusia, sehingga kan itu adalah sebab untuk termasuknya ataupun sebab lembutnya hati Raja Najasyi untuk masuk Islam. Ada yang mengatakan ini adalah antara status para sahabat yang ada pada ketika itu. Mereka dah tak ada pilihan lain, mereka dalam keadaan yang terdesak, perlu untuk membantu, sehingga kan mereka takut kalau mereka tak membantu kerajaan yang ada tersebut, dikalahkan pula dengan kerajaan yang dapat menindas mereka. Jadi mereka seakan-akan mempertimbangkan antara dua kemudaratan. Ini adalah antara pandangan-pandangan ulama yang dapat kita lihat. Contohnya pandangan Imam Asy-Syafi'i, contohnya pandangan a'imah yang lain yang mengatakan tentang ada possibility para sahabat turun ikut perang dengan Raja Najasyi sebab keadaan-keadaan mereka yang terpaksa. Itu adalah mengikut kepada lensa masyarakat ataupun lensa pemahaman para sahabat ataupun para ulama yang ada pada kurun yang ketiga atau kurun yang kedua dan juga kurun yang ketiga Hijrah. Kurun yang kedua dan kurun ketiga Hijrah, kita dapat tahu bahawasanya negeri Islam pada ketika itu mempunyai kemajuan dan kekuatan. Jadi mereka tidak terfikir tentang keadaan Islam bila Islam ni jadi minoriti. Mereka berada di dalam sebuah bi'ah, di dalam sebuah masyarakat yang masyarakat tersebut majoritinya adalah umat Islam, dan kerajaan Islam pada ketika itu kerajaan yang kuat. Jadi mereka bila memahami hadis tersebut, mereka bila memahami panduan-panduan agama tersebut, mereka memahami mengikut kepada environment yang mereka ada di dalamnya. Jadi bila kita berada di dalam zaman sekarang ini, yang mana politiknya tu berbeza, yang mana keadaan ekonominya berbeza, keadaan kita punya baju, pakaian semua berbeza,
maka disitulah kita dapat lihat perlunya ijtihad ulama yang baru. Sebab itulah bila kita lihat di dalam beberapa nukilan-nukilan buku yang telah dituliskan oleh Dr. Ali Gumu'ah, An-Namadhij Al-Arba'ah, mengatakan pandangan-pandangan ataupun hujah-hujah ulama-ulama yang pada kurun kedua hingga kurun ketiga Hijrah terkesan dengan environment mereka sendiri. Justru itu pemahaman tersebut tidak memansuhkan teks yang mengatakan sahabat bantu Raja Najasyi. Cuma mereka faham dari sudut teks tersebut mengikut kepada environment mereka sendiri. Jadi Dr. Ali Gumu'ah akan nak beritahu kepada kita, bila kita berada pada zaman kita sekarang ini, kurun yang ke-21 Masihi, kita boleh lihat dengan lensa yang ada pada kurun yang ke-21 Masihi, kerana teks tersebut, hadis tersebut tidak dimansuhkan oleh mana-mana hadis-hadis yang lain. Justru itu, apa yang saya nak sampaikan di sini ya tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, adalah cara bagaimana kita melihat contoh yang telah ditunjukkan oleh para sahabat ridwanullahi alaihim. Disebabkan budi pekerti mereka yang baik, budi pekerti mereka yang meraihkan kerajaan yang non-Muslim itu, kita dapat lihat bagaimana mereka menjalin hubungan yang lebih produktif, menjalinkan hubungan yang lebih baik, sehingga kan mereka ni berada di bawah satu martabat yang tinggi bersama ataupun dipandang tinggi oleh kerajaan Habsyah pada ketika itu. Dan pandangan-pandangan mereka juga diambil kira oleh Raja Habsyah. Lihat ya tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, bagaimana para sahabat ridwanullahi alaihim meraihkan ayat Al-Quran yang telah disebutkan di dalam surah Mumtahanah, ayat yang ke-8 dan yang ke-9 tadi yang telah saya kongsikan. Justru itu tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, para sahabat ridwanullahi alaihim, disebabkan perkara tersebut menyebabkan Raja Najasyi ini lembut hatinya sehingga kan menerima ajaran Islam dan melahirkan ataupun menzahirkan penghargaan rakyat Habsyah juga kepada umat Islam. Sehingga kan bila Rasulullah SAW berhijrah ke Madinah, ada para sahabat yang choose untuk stay dekat tempat negeri mereka. Ada para sahabat yang choose untuk stay dekat Habsyah. Dan pada ketika itu ya tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, kita dapat nampak bagaimana para sahabat tu rasa tenang dan rasa dihargai oleh Raja Habsyah disebabkan oleh perbuatan yang telah mereka lakukan, disebabkan oleh prinsip ajaran Islam yang ada pada diri para sahabat ridwanullahi alaihim. Tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, kita lihat ya kepada contoh yang mana ditunjukkan oleh Sayyidatina Asma binti Abi Bakar. Apabila datang seorang wanita ataupun ibu Sayyidatina Asma, yang mana ibunya tu masih lagi berada di dalam agama musyrikin ataupun masih lagi belum beragama Islam, datang nak menjalinkan hubungan baik dengan Sayyidatina Asma. Maka Sayyidatina Asma ini anak kepada Sayyidina Abu Bakar, kakak kepada Sayyidatina Aisyah, berjumpa Rasulullah dan berkata, "Ya Rasulullah, ibu aku hendak buat baik. Ibu aku ni bukan Islam, dia nak buat baik kepada aku. Bagaimana keadaan aku?" Maka Rasulullah pun berkata, "Siliha, sambunglah silaturrahim yang ada pada ibu kamu dan diri kamu. Janganlah sebab kerana oleh perbezaan agama yang menjadi sebagai penghalang antara kamu dan ibu kamu." Di sini ya tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, sebagai satu spark ataupun satu panduan yang berharga sangat-sangat untuk kita ambil perhatian, iaitu kita melakukan kebaikan kepada umat Islam dan juga non-Muslim, kepada yang bukan Islam juga. Kerana apa? Kerana kita disuruh sebagai umat Islam untuk melakukan kebaikan di mana sahaja kita berada. Sebab itulah Allah Subhanahu Wa Taala yang berfirman, "Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik." Buatlah baik seperti mana Allah Taala tunjukkan kebaikan pada diri kamu. Dan Allah Taala berfirman di dalam surah Al-Kahfi, yang mana Allah Taala berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha la yudhi'u man ahsana 'amala." Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala tidak mensia-siakan orang yang melakukan kebaikan. Di sini Allah Taala bukan sahaja mengkhususkan
tentang kebaikan antara Muslim dengan Muslim, tetapi kebaikan antara Muslim dan juga non-Muslim. Jadikanlah ajaran Islam ini sebagai satu cetusan untuk kita terus melakukan kebaikan, untuk kita terus menjadi pemangkin kebaikan. Jadilah kita orang yang mula-mula melakukan kebaikan. Kenapa? Kerana kitalah orang yang paling berhak untuk melakukan kebaikan tersebut, kerana kita ni adalah umat Islam. Baginda Rasulullah SAW adalah sebaik-baik umat, baginda adalah sebaik-baik manusia yang memulakan kebaikan dahulu. Justru itu kita sebagai umat baginda Rasulullah SAW, kita sebarkan rahmat, kita sebarkan ajaran Islam yang mana memberikan kehidupan pada kehidupan manusia, memberikan kehidupan kepada kehidupan manusia. Kadang-kadang ada kehidupan kita ni tak bermakna, seakan-akan kita hidup tapi kita mati. Kenapa? Sebab kita hidup, kita rasa macam tak ada makna pada kehidupan kita. Tetapi dengan ajaran Islam memberikan suntikan kehidupan pada kehidupan kita. Sebab itulah Allah Ta'ala berfirman, istajibu lima yuhyikum. Terimalah ajaran Rasulullah SAW, yang mana di dalam ajaran tersebut memberikan kehidupan, memberikan erti kehidupan yang ada pada jiwa kamu. Justru itu ya tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, bila kita melihat hubungan antara Muslim dan non-Muslim dalam keadaan zaman sekarang ini, dalam keadaan politik pada era 21 Masihi ataupun kurun yang ke-21 Masihi ini, dia adalah satu era untuk kita membincangkan kepada kebaikan, mengajakkan kepada kebaikan. Jadilah kita umat Islam yang menjadi pemangkin untuk melakukan kebaikan. Dan sebelum saya akhiri ya tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, saya nak ajaklah kepada kita bersama untuk kita fikirkan soalan ini. Apa yang membuatkan baginda Rasulullah SAW disanjung tinggi oleh orang-orang yang memusuhinya? Apakah perkara yang menyebabkan baginda Rasulullah SAW dihormati walaupun dengan orang yang tidak setuju dengan baginda Rasulullah SAW? Apakah perkara tersebut? Akhlak yang baik. Justru itu ya tuan-tuan, dengan kita melakukan akhlak yang baik menghiasi pada diri kita, dia adalah sebagai satu sebab untuk kita terus mendapatkan martabat yang tinggi, bukan sahaja di sisi Allah Subhanahu Wa Taala tetapi di sisi manusia. Daripada situlah kita dapat menyebarkan ajaran Islam, kita dapat menjadikan Islam itu sebagai tempat untuk berkomunikasi, bukannya tempat untuk kita mendiskriminasi. Moga Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kita bersama hamba-hambanya yang diridainya. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam surah Mumtahanah tadi yang telah saya kongsikan, innallaha yuhibbul muqsitin. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala itu mencintai orang-orang yang sentiasa berlaku baik di mana-mana jua dia berada sekalipun. Sebab itulah di dalam beberapa riwayat hadis yang sahih yang mengatakan al-muqsitun ala manabir min nur an yaminil arsh. Orang-orang yang sentiasa melakukan kebaikan dan orang-orang yang sentiasa berlaku adil dan cuba membuatkan kebaikan pada setiap masa berada di bawah arasy Allah Subhanahu Wa Taala. Itu menunjukkan tentang martabat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Alladzina ya'diluna fi hukmihim, yang sentiasa berlaku adil, dan juga fi ahlihim, sentiasa berlaku adil dan juga merahmati ahli keluarganya, dan wama wallau, dan apa yang di bawah tanggungannya. Jadi kalaulah kita sebagai rakyat yang ada di dalam sebuah negeri, apakah tanggungan kita? Kita jadikan itu sebagai sebab kita melakukan kebaikan. Daripada situlah kita akan mendapatkan martabat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana Allah Taala berfirman ataupun disebutkan di dalam hadis yang sahih, berada di bawah arasy Ar-Rahman, arasy Allah yang Maha Pengasih. Moga dengan ini Allah Subhanahu Wa Taala berikan kita semangat untuk melakukan kebaikan di mana sahaja, insya-Allah. Wallahu taala a'la wa a'lam bis-shawab. Kita akan sambung pada minggu hadapan dengan bagaimana hubungan antara Muslim dan non-Muslim ketika umat Islam ni berada pada keadaan yang kuat. Tadi itu kita contoh keadaan umat Islam dengan umat non-Muslim dalam keadaan umat Islam ni minoriti, kecil sikit, majoritinya orang yang bukan Islam. Sekarang ni kita nak lihat kepada keadaan
orang Islam yang majoritinya, ataupun dalam satu negeri yang majoritinya orang Islam, minoritinya orang yang bukan Islam. Bagaimana hubungan mereka? Moga kita dapat sedikit ilham dan juga cetusan untuk melakukan kebaikan, insya-Allah, dengan kita membincangkan tentang isu-isu ini pada minggu hadapan. Wallahu taala a'lam wa a'lam bissawab. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.